Perjalanan untuk comeback MyVMG 3 Hub ini bukan satu perjalanan yang mudah. Selepas Zeke ambil kereta daripada body and paint Pro 2 Kepung, Zeke tiap hari tak rehat untuk mempercepatkan proses comeback MyV untuk Zeke revealkan kepada korang di Pro 2 vs Proton Day. Hari demi hari, Zeke terpaksa buka semua interior untuk deep wash disebabkan habuk yang tebal. Wiring accessories, Zeke buka semuanya sampai boleh kumpul satu kotak. Yelah, 6 bulan kereta di bengkel, confirm berhabuk. Zeke nak ucapkan jutaan terima kasih untuk siapa yang support dan siapa yang bangkitkan semangat Zeke untuk Zeke kekalkan dengan MyV MG3 Hub ini disebabkan dalam perjalanan ini, bila Zeke drive kereta yang rupanya macam ini, ada orang yang kata dengan Zeke, kalau kereta dah accident lepas tu rupa macam ni, aku lebih rela jual Zeke. Tapi Zeke takkan patah semangat disebabkan MyV Zeke ni lah berpulanya kejayaan Zeke sebagai content creator dan Allah memberi rezeki kepada Zeke melalui MyV ini. Dari kedai ke kedai sampai Zeke siap offer tolong kedai untuk apa yang Zeke boleh buat biar proses semakin cepat, dan sehingga kini Alhamdulillah MyV Zeke dah hampir siap. Jutaan terima kasih juga kepada kedai yang terlibat untuk sponsor projek comeback MyV Zeke ini, iaitu ZH Sticker Supply, Graphics Motorsport, Kuming Garage, R&R Exhaust, TC Audio Mute, Profess Braking System, Airwin Suspension dan juga Steel Garage. Tak lupa juga kepada main collaboration iaitu DMM Performance. Jumpa anda di Stadium Shah Alam pada pukul 11 pagi untuk wajah MyV MG3 Hub yang baru. Korang rasa warna apa yang Zeke tukar? Cuba komen kat bawah.